Allahumma salli ala Muhammad. Negeri yang berkat ni sentiasa Allah selamatkan daripada bala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita harap insya-Allah tak lama dah bala ni akan terangkat. Cuma satu ya. Sucikan negeri dan negara daripada dosa dan maksiat. Kalau negara ni tak disuci daripada maksiat dan dosa, berat sikit ya. Takut demai lagi, hak tambah lagi. Sebab itu dalam situasi macam ni, kerajaan kena buatlah taubat perdana. Kita duk puasa SOP je tak jadi. Tak bergantung dengan Tuhan. Duk kira dengan sebab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia kena buat taubat perdana. Mengarahkan masjid-masjid semua mayang sunat taubat. Yang kena turun menteri-menteri. Pernah menteri kena turun. Semua kena turun. Para-para mufti. Kadang-kadang ni suruh orang buat, kita tak buat. Semua kena turun. Apa salah kita? Apa dosa kita? Mesti ada dengan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia ni, Tuhan ni kalau dia bagi pelajaran, tak ambil pelajaran, nanti dia bagi pelajaran. Tahu tak? Ulama-ulama tutup guru bercakap, buat tak heran, buat tak peduli, nanti dia bagi pelajaran, baru dapat pelajaran. Jadi subhanallah, masya Allah, sayyidina Muhammad, alhamdulillah, negeri Kedah, negeri yang Allah pelihara, Allah sayyidina Muhammad, walaupun PKP, tapi masih boleh sembahyang Jumaat, boleh sembahyang, boleh bayang fardu dalam kadar-kadar yang mengikut SOP. Jangan tinggal langsung. Jangan tutup masjid, tu mengundang musibah. Jangan tutup surau, tu mengundang bala. Itulah tempat yang Tuhan nak turun rahmat. Sebab setiap orang masuk semua pakat baca Allahumma ftahli abwaba rahmatik kan. Wahai Tuhanku, tolong buka pada kami pintu-pintu rahmat Engkau. Doa tu kita baca tak mana? Masuk kedai. Masuk kereta. Masuk rumah dak orang tu doa masuk masjid. Bila kita tak berdoa dengan orang tu, tak ada rahmat habis. Yang masuk masjid ni bukan sebarang orang. Semua yang imannya sempurna. Orang yang Tuhan labelkan lepas jadi kekasihnya, baru boleh masuk masjid. Sebab itu Nabi kata, إِذَا رَأَيْتَ الرَّجُلَ يَعْتَدُ الْمَسَاجِدِ فَشْهَدُوا لَهُ بِالْإِمَانِ. Bila kamu tengok satu orang yang duduk berulang-alik rumahnya masjid, istiharkan keimanannya yang sempurna pada orang tu. Bukan mudah orang nak pergi masjid. Jadi bila tutup masjid, berat. Jadi masjid jangan tutup. Itu rumah Allah. Rumah Allah penuh dengan rahmat. Tak kena COVID di masjid, insyaAllah. Mudah-mudahan. Jadi cumanya, percaya ataupun tak ya. Kalau dalam diri ada syak, ragu-ragu pada agama, dia anggap masjid macam rumah dia. Anggap masjid macam tempat lain. Masjid bukan tempat macam rumah kita. Dia rumah Allah. Allah pelihara. Seperti mana Baitullahil Haram. Abraha nak main, serang. Hang. Siapa yang kena? Runtuh rumah aku ke? Ataupun hang jadi apa? Hancur tentera Abraha. Jangan. Jadi kita kena takut dengan benda-benda kek dengan Tuhan ni. Kena rasa bimbang. Takut kita dihukum oleh dia.